yang yang best ah, iaitu main cari baby caterpillar. Ha, game ni senang je sebab ia hanya gunakan jari jemari, iaitu menguatkan jari jemari kita. Ha, jom tengok mama ni. Ha, jom tengok. Hari ni mama dia, ini baby dia. Jadi, nanti kita akan guna kali ni untuk cari baby caterpillar. Okey, jom. Ni nombor berapa? Nombor 1. Okey, jom kita masuk dulu dekat nombor 1. Ha, lepas nombor 1, nombor? Nombor berapa? Nombor 2. Pandai. Okey, tarik, tarik, tarik. Tolak, tolak, tolak. Ha, okey. Tarik dia. Ha. Lepas nombor 2, nombor? Nombor berapa? Nombor 3. Ha, tolak, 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 tolak. Lepas nombor 3, nombor berapa pula? Nombor 4. Okey. Tolak, tolak dia. Cepat, cepat. Cari baby, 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 baby. Ha. Lepas nombor 4. Nombor berapa? Nombor 5. Ha, jom kita cari nombor 5. Ha,